Kim Bandar dengan pecahan miskin tegar 15,216 ketua isi rumah, miskin 49,560 ketua isi rumah dan mudah miskin 45,000 ketua isi rumah. Dari jumlah tersebut sebanyak 69,998,000 telah terkeluar daripada golongan miskin melalui pelaksanaan program-program menjana pendapatan oleh kementerian. Okey, sudah. Nak tanya pasal miskin mana? Terima kasih. Tuan Dato' terima kasih Mbak Menteri. Saya bertanya berbalik pada food basket tadi. Maksudnya adakah program ini ia boleh dikembangkan untuk golongan miskin bandar seluruh Malaysia? Adakah ia termasuk juga program-program di bawah Jabatan Kebajikan Masyarakat? Kerana sekarang ini kebanyakan wang atau dana diberikan dalam akaun penerima. Saya mohon penjelasan adakah akan disatukan dengan program yang sedang berlangsung di bawah Kementerian Wanita. Terima kasih. Saya akan jawab kemudian. Yang Berhormat, Lembah Pantai juga telah membangkitkan peruntukan 2013, iaitu peruntukan Menteri, Timbalan Menteri, Pejabat KSU yang bertambah banding 2012. Kalau Yang Berhormat Menteri tengok, Pejabat Menteri pun turun. Kalau 2012, 1805, sekarang dah turun 1549. Jadi bukan hanya negeri-negeri yang diwawarkan oleh Yang Berhormat pandai berjimat, kita pun pandai berjimat ya. Jadi pertubuhkan YB Menteri mahupun pertubuhkan Timbalan Menteri dan Pejabat KSU pagi tahun 2011 telah berkurang dan bukan punya bertambah daripada tahun 2012, iaitu kurang 14% untuk